Nak tanya, anda selalu bersenam tak? Kalau selalu kan, ada guna penyejak kejegasan tak? Kalau tak ada, anda rugi sebab ada banyak gelang pintar penyejak kejegasan yang anda boleh beli pada harga bawah RM250 je. Nak tahu tak jenama apa yang masuk dalam senarai? Kalau nak, jom ikuti video ini. Yang pertama dalam senarai adalah Xiaomi Band 8. Ia ada rupa yang cantik berbentuk pil yang nampak elegan. Ia menggunakan skrin AMOLED 1.62 inci dan kecerahan sehingga 600 nits. Serta ada sensor cahaya ambient yang boleh ubah kecerahan automatik mengikut persekitaran. Xiaomi Band 8 juga menawarkan lebih 150 mod kecergasan, ciri pemantauan berterusan kadar denyutan jantung, oksigen dalam darah dan tidur REM. Tapi kan, lagi menarik, jam ini boleh dijadikan sebagai locket tracker yang anda boleh letak di tali kasut untuk menjejak data larian secara terperinci. Bateri pun tahan lama sehingga 16 hari dengan penggunaan biasa dan kalis air 5 ATM. Kedua, bernama Band 8 juga, tapi kali ini dari Huawei, iaitu Huawei Band 8. Ia merupakan sebuah band kecil yang berbentuk segi empat tepat dan menggunakan skrin sentuh 1.47 inci AMOLED. Jam ini juga ringan dengan berat 14 gram sahaja. Untuk bersukan, jam ini memang dapat memenuhi keperluan anda dalam mencejak kecergasan dan kesihatan harian anda kerana terdapat sensor seperti ukur SpO2, degupan jantung dan boleh pantau tidur. Bukan itu saja, ada juga ciri untuk ukur tahap tekanan perasaan dan memiliki lebih 100 mod kecergasan macam berlari, berbasikal dan berenang. Walaupun dengan badannya kecil, band ini ada bateri yang boleh tahan sehingga 9 hari dalam penggunaan biasa. Nak cas penuh pun laju, ambil masa 45 minit saja. Ia boleh dihubungkan ke aplikasi Huawei Health. Rupa Oppo Band 2 ni kan, dia tak nampak macam band pun. Nampak lebih kepada jam pintar. Ia ada skrin 1.57 inci AMOLED dan kecerahan sampai 500 nits. Yang membuatkan Oppo Band 2 ni lain daripada lain, ia boleh merekod data tenis. Anda main tenis ke? Kalau main, ia boleh bantu anda untuk rekod pelbagai data macam pukulan tenis, pukulan kilas serta kelajuan pukulan anda. Untuk larian pula, ia ada menawarkan sebanyak 13 kursus berlari dalam jam. Tapi ini bermaksud ia tak ada mod-mod kecergasan lain. Jam ini sokong lebih 100 mod kecergasan macam berbasikal, berenang, yoga dan banyak lagi lah. Dan ada juga ciri kesihatan pantau tidur, oksigen dalam darah dan degupan jantung. Jam ini boleh memberi masa penggunaan sehingga 14 hari dalam penggunaan biasa. Nak cas pun laju, 5 minit cas saja beri masa penggunaan sehingga 24 jam. Oh, tak lupa juga ia ada kalis air 5 ATM. Amazfit Band 7. Nampak seperti gelang pintar biasa, tapi ia dilengkapkan dengan banyak ciri yang menarik. Kita mulakan dengan bahagian skrin. Ia ada skrin sentuh 1.47 inci berpanelkan AMOLED dan kaca anti-cap jari. Ia merupakan satu-satunya band dalam senarai yang mempunyai ciri pembantu Alexa terbina. Jadi kalau anda nak set alarm atau tanya apa-apa, boleh je panggil Alexa. Selain itu, tak lengkaplah band kalau tak ada ciri kecergasan, betul tak? Oleh itu, ia ada lebih 120 mod berbeza dan lebih-lebih lagi ada ciri ExtraSense di mana ia boleh kesan sukan yang anda lakukan tanpa anda berkejam. Ada juga ciri pantau degupan jantung, oksigen darah dan tidur. Tapi menariknya, ia boleh menjejak pernafasan ketika anda tidur. Jam Amazfit ini menjalankan sistem operasi ZEPOS dan boleh dihubungkan ke aplikasi ZEP. Baiklah, yang terakhir adalah Honor Band 7. Honor Band 7 ni dilancar pada awal tahun ini. Ada skrin segi empat berukuran 1.47 inci AMOLED dan hanya seberat 18 gram. Untuk buka dan kunci jam, ada satu butang di bahagian sisi jam. Untuk ciri kesihatannya, ia dilengkapi dengan ciri pantau oksigen darah dan degupan jantung berterusan. Ia boleh mengesan jika anda mempunyai masalah jantung laju atau oksigen dalam darah rendah. Ia juga boleh pantau tidur anda dan pantau kitaran fisiologi wanita. Maksudkan pula dilengkapkan sebanyak 96 mod yang boleh ukur jarak, masa dan kalori terbakar. Masa penggunaannya bertahan sehingga 14 hari dan ada kekalisan air 5 ATM untuk berikan anda fleksibiliti untuk anda bersukan dalam air. Jadi macam mana? Dalam senarai tadi ada tak gelang pintar atau band yang anda berkenan? Kesemua jam yang dalam senarai tadi adalah band yang terbaik anda boleh beli bawah RM250.
Kalau masih keliru nak pilih yang mana, anda boleh tetapkan satu ciri yang anda nak dalam sebuah jam. Macam contoh, mode yang banyak. Barulah senang nak pilih. Tapi, tak banyak beza satu sama lain. Boleh pilih berdasarkan rupa je kan? Baik, itu sahaja video untuk kali ini. Kalau anda suka video ini, jangan lupa tekan like, subscribe YouTube Fashion Show BM dan jangan lupa ikuti kami di Facebook, Twitter dan TikTok. Baiklah, jumpa anda lagi di video akan datang. Bye!